percubaan. Kini siapa tahan dipuji? Kening tebal. Hahaha. Ini boleh kan anak-anak? Ini tebal. Nak satu. Warna ni oranye kan kak? Dia diperiksa oranye tak? Perisa oranye okay. This is oranye, Shona. Halo, selamat datang kembali ke dalam channel saya. Warna Nia. Ini mamak saya, Mak Aisyah. Ni pula kakak, adik saya, Khadijah. Hari ni kita akan buat video challenge beli satu warna saja. Warna yang dipilih dekat sini. Orang pilih satu, lepas tu kita beli warna. Tapi nak tahulah, warna apa tu? Ada merah, ada oranye, ada kuning, ada hijau, ada biru. Okay, sekarang satu orang antara Umi dan kakak Osong. Maksudnya tak faham? Ambil satu, ambil satu mata. Sambil tutup mata. Sekarang korang Osong dulu. Siapa yang pilih? Lepas tu, after that, pilih lah. Dah pilih, apa jadi? Kita pergi kedai. Untuk stop. Apa? Beli barang yang warna tu. Kalau pilih biru, kita beli barang yang warna biru je. Berapa barang nak beli? 5 lah. Okay. Is it food or not? Campur apa-apa je. Mix apa-apa je. Can be walls, can be anything lah. Okay, tak payah tanya banyak-banyak. Okay. Sekarang Osong, korang dua. Osong macam mana? Mungkin lupa. Umi buat batu, kertas, atau gunting. Okay. Satu, okay. Satu, dua, tiga. Dua gunting. Sam. Kakak. Okay, sekarang kakak tutup mata dan pilih. Ambil satu je. Tutup mata. Jangan nak. Kocok. Tutup mata. Okay, dah. Okay. Ah, orange. Oh my god, mami orange. Okay, siapa yang kena beli? Umi. Oh my god. Kita sama-sama jom pergi kedai. Satu kerja baru untuk saya. Nih, kakak pilih warna orange. Tapi saya memang ada barang nak beli. Saya nak cari bakul. Tapi bakul warna orange, bakul letak makanan. Bos cuci-cuci buah. Orange. Penapis pun nak beli. And then, I want to buy dishwash. Orange color. Oh, kalau lah kuning, dishwash mami kuning. Orange lah. Cari yang orange-orange. I have to find a challenge. Okay, kita tengok kita berjaya atau tak. Boleh kalau kita tak percaya macam mana? Nak cari 5 barang tu. Orange. Tak boleh. 5 barang orange. Nama 3 Mochi. Mochi boleh ikut tapi Mochi duduk dalam bag dan dia masuk lain dalam kasar raya. Can you be just quiet inside this bag? Mana boleh. Quiet. No, I don't believe. Wait, Mak nak biar dia lari ke? So kita jalan, start jalan dah. Ikut planning macam yang warnanya orange kan? Plan tadi. The color warnanya is orange. Yeah, orange color. And also, but the bag kita green. Nah, awak pilih lah barang tu. Yeah. Mami tukang bayar. And then, baju-baju kita angkat. Before kita jalan, kita angkat kain-kain dulu. Takut hujan petang kan? Okay, you. So, hi. Kita buat transition, Mom. 1, 2, 3, okay. So, we start satu lagu ni baru on it. So, we starting our journey. Tadi saya baru dengar lagu dia. Lagu yang ni, Mami nak kena nyanyi. For real lah. Harun nanti nak kena copyright? Tak. I want to nyanyi afterward. Mami, ada orang nak okay, 17 warga Cina. Segala-galanya tentang mu nanti I try nanti. Khadijah, where are you? Off je lah. Bagaimanapun. Tapi sebab dah pilih nombor 1 tadi kan? Okay, dah tahu dah off dulu. So, bila bosan-bosan macam ni, awak nak nyanyi apa? Honestnya Malaysia. Malaysia? Please help me. I can't do this one. Please help. Okay, dah. Okay, hari ni kita bawa Khadijah. Khadijah, introduce yourself. How old are you, Khadijah? How old are you? 10 years old. You are way more younger than me. Memanglah. So look at her skin. Tengok kulit dia. So plumpy. So sweet. So macam pau, kuih pau eh. Teringat kuih pau. Pipi dia kuih pau. Nak sikit boleh? Kalau lapar ni boleh makan ni. Nyam. Tak pun nak pau. Nyam. Awak pun nak pau? Is it your favorite food? Pau tu favorite food ke? Wagyu. Favorite food Khadijah apa? Fries. Patutlah pipi jadi pau. Ini fries pak. Fries pipi. Lagi-lagi apa lagi favorite food? Takkan satu je. Wagyu. Yang mami masak tak ada ke favorite? Oh, dia macam ini tisu. Boleh ya? Boleh. Please. Sekejap lagi kalau dia panas kita pakai. Sekarang tak panas lagi. Macam tak apa-apa panas kan? Ya. Alhamdulillah. Oh. Alia, you look like a singer. Better you sing one song. So boring. Look like a singer. Yes. A singer.
singer. Mama Lion. No. Boleh lah, nyanyi lah satu lagu, please, please. Okay. Kita nak pergi mall kan? Mall kan? Korang, kita pergi mall kan? Mall. Kan katalah kita nak buat mission kita tadi tu. Dekat mall eh? Nak menunaikan mission adik ni seorang ni. Eh? Yang sedang fresh. What? Green. Dia dah hilang lah rajuk-rajuk semalam tu. Dia dah... Khadijah. Dah reborn. Dia dah reborn, Khadijah. Okay. Nampak 3-3, kakak tahu? Okay. Tahu. Tahu je. Dia pandai tu. Kak mami, I want to hide. Kakak yang pilih warna oranye tadi kakak. Habislah kita kena beli barang warna oranye. Oh, kenapa tak pun? Nah, right now. Lagi apa? Ufa tu lah, dia tak menjalan dia. Oh, ha? Salah gear. Betul kan aku tak boleh press. Okay. Kita sebenarnya nak beli barang ni apa? Makanan? Pada pendapat Umi, kena mana? Tak apa. I'm a superwoman. Hey, I can do this. Superwoman pun boleh mati. Hey, kalau mami cakap I'm tak mati. I cakap I'm superwoman, I can do multiple things. Ini dah time, insyaAllah. Dia nak ni. Superman. Huh? Superman. I'm trying. I'm nak keropok. Nak keropok? Dalam kereta tak ada keropok. Keropok warna oranye lah. Sekarang benda cari berfikir. Mereka tak mati berfikir. Something keropok. Cheese. Something orange. Semalam warna orange. Mi dah ada idea. Mi dah ada idea. Kenapa tak boleh hijau? Kenapa? Wasabi. Kalia, Mami dah ada idea. Ha? Ah, Mami dah tahu. Mami dah tahu dah. Mami dah pilih satu barang orange dalam kepala Mami. Kepala dia? No, secret. Kita boleh tahu sekarang ke? Tak pula nanti. Okay, nanti. Okay, awak pula. Fikirkan satu benda orange. Kita nak, kita cuma beli 5 ke? Beli 3? Kita beli 5. 5 barang. Okay, okay, sekarang Mami dah menyerah. Rasa macam I cannot. Menyerah? Why? Belum buat apa-apa lagi? Tak, tak cantik gambar dia bila Mami buat macam ni, sayang. Apa tak cantik gambar? Tolonglah, tolong. You hold from the back lah. Yeah. Hold from the back, dia akan tebal macam tu. Mari tengok ni, kuku saya timbul-timbul. Mami cakap pelik. Kereta atas hidung dah. Aduh, nak puji Mami, dia nak berkembang tu Mami pucik sini. Bahaya puji Mak. Cepat jangan hidung dia kembang bila kena puji. Kita tak apa, kita biasa kena puji jadi kita tak rasa sangat bila kena puji tu. Kan kakak? Kan? Tak. Umi pun macam lu tak biasa Mami kena puji weh? Macam? Dah biasa kena puji masa ni. Tak pernah pengembang. Ha? Serius? Try lah. Ya, Mami. Yes. Pipi Mami glowing. Oh, kembangnya. Kembangnya. Kakak. Sebab itu tak benar. Dia kembang lah. Dia auto detect. Alia, kakak, dia auto detect. Kakak cantik lah. Mari kita tengok. Hidung dia kembang. Hello. Mata Khadijah comel. Bibirnya gemuk banget. Bagian bawah cantik lah tu. Bagian bawah. Cantik gemuk. Lagi-lagi appearance dia cantik. She you're so charming. Hidung dia pendek. Anda jelita. Hidung dia kembang dah makin bahaya Mami. Dia dah ternaik-naik dah sikit dah. Terbang. Mami gila. Percobaan. Siapa tahan dipuji? Kening tebal. Kembang sebenarnya. Dia kembang sebab muka kena puji. Itu sebab awak tahu tu tak real. Korang kembang gila. Nampak tak tadi hidung macam ni? Itu saja. Okay, lagi ni. Alia, I'm holding this one. Tu, break. I'm driving. Okay, kakak bagi pegang, kakak pegang. Alialah. Okay, nanti sampailah korang. Transition tadi. Apa kata kalau switch? Khadijah ada belakang. Tak payah. Okay, tak apa. Tak, korang. Kami nak nyanyi satu lagi lagu jualan lah. Apa tu? Tears of Gold, please. Lagu akan merosakkan Apple punya channel. Oh, ya. Payahlah. Benar kan? Wah, luar macam nak hujan lah. Lagi-lagi bila pakai cermata nampak macam nak hujan. Dia tahu ada copyright ni dia. Orang kat sebelah tu nampak dia ke? Tadi dia. Okay ha? Tadi tu copyright tu. Copyright tu bahaya. Bahaya. Kalau kopi-kopi? Kopi tak bahaya. Kopi dia tak suka. Kalau teh? Yeah. Kali je suka teh. Favorite tea lah ni. Ini favorite coffee, favorite teh saya matcha. Geng matcha. Hai. Geng coffee. Hi. No. Tak ada geng coffee. Tahu kan tak ada geng coffee. Tak ada. Coffee dah sedap. Nenek-nenek dia suka. Takkanlah. Dia kata nenek-nenek je lah suka minum coffee. Makan nenek.
Tapi bukan coffee itu orang muda. Ya, ya, tengoklah ni my skin, my kulit. Kita sama. What transition? Transition eh? Tadi tak jadi, kali ni menjadi. Umi buat macam ni je. Cepat tangan mami. Macam ni? Macam ni lulus tutup. Okay dah. Off lah. Off lah. Alright. Alright, where are we now? We are arriving. Pahit lah. Hah? Kau makan? Dia makan ke? Dia kena mulut. Haiya. Dia sunscreen ke? Let me see what happened. Okay, kita sampai baru semalam. We are going to the same place twice. Oh, tadi kan kita pilih warna orange. Tengok tu, dia punya tempat tajam kau. Tempat slash dia tu. Warna orange, tengok. Tempat apa? Tempat slash. Apa kau nak slash apa? Tempat slash card. Ni, suara. Smash, tempat smash. Ini mami smash lah. Mami bau busuk. Bau luar, bau luar. Sayang bau luar. Betul. Mami buka aku tinggal. Mami kentat. No. Are you sure? Tak lah. Langsung tidak. Dah ingat dah benda orang siapa nak beli. Okay, sampai dah. Kita buka ni. Dan dia suka bising. I don't like this. Salah. I don't like the sound. It's not good. Tak best tu. Mula semalam. Make annoying. Ah, tidak. Semalam ada orang belakang nak buang ni. Kalian nak tahu. Betul, pelakon betul. Bukan pelakon mainan. Ada pelakon wujud ke pelakon mainan? Pelakon. Bolehkah? Pelakon dia. Ih, banyak kosong. Alhamdulillah, I like this area. Sebab dia open. Kosong kah? Alhamdulillah, dia memang sediakan untuk mami lah sayang. Siapa ni sediakan parking untuk mami? Kosong-kosong ni. Oh, ni parking girl. Ladies parking. Ladies parking. Sana boys parking. Depan situ okay you parking. Mana ada boys parking Alia? Depan ada biru, jadi boys tu lah. Is it true? Kakak tak cakap apa pun dari tadi. Kita nak cakap apa? Dekat rumah bukan main. Pabek. Alhamdulillah. Kakak, pandai tak mampu pakai masuk kotak? Tak rakan masuk kotak ni apa ni kakak? Kakak rakan atas ni lah. Kenapa? Ni, masuk kotak tengok. Syah. Tara. Kenapa masuk kotak? Kita ada bantuan masuk kotak. So, kalau dengan cara bantuan ni pun aku tetap accident, memang nak kena ketuk. Bertanya kepada diri sendiri sebab berdaya memfollow instruction camera. Okay. Okay. So, bila sampai ni, korang prepare dah ke nak beli apa? Dah prepare dah? Mami dah satu anak orang. So, kita kena beli 5 eh. Saya pun dia kira ke? Yes. Ya, saya ke? Tak. Dia je tak kira sebab dia yang pilih tadi, dia menang. Dia lah yang dikira. Oh, dia kena decide what to buy. Dia lah yang kena, bukan. Kita sama-sama beli barang yang warna oranye. Berapa barang? 5 barang. Mami dah ada satu. Tak ada masa limit, tapi 5 barang. Okay, kita tengok apa yang terjadi lepas ni. Janganlah sampai malam ni korang pilih barang warna oranye. Kenalah limitkan masa. Tak ada. Kalau limit masa, beli phone. Barang pun tak limit lah. Tak beli phone. Nah, tak ada phone warna oranye kan? Nasib baik! Nasib baik! Casing orange boleh kakak? Casing phone orange. Beli casing dulu baru casing. Beli casing dulu baru beli handphone. Ya, yeah, okay, bye. Eh, tadi kita punya. Kita masuk dulu. Kita sampai dah. Transition pun fail. 2 kali fail, maaf. Transition. Bra, itu bukan transition. Ni sampai dah. Pedah tu pintu dia. Pintu. Bra, sanggup tertunduk orang sampai. Ya, sanggup. Ha, nampak doa tu. Ha, nampak korang semua. Kenapa dia tengok muka dia macam lagi gelap dari korang semua? Dal. Taklah sebab kau kat belakang. Kau kat belakang. Oh, iya. Yeah. Sebab dia kau makan keropok. Mam. Okeylah. Start. 1, 2, 3. Start our job. So, hari ni kita ada bersama dengan satu orang yang baru. Join. Ya. Khadijah namanya. Malam pun kita masuk sini. Kalau pakai baju sama, aku confirm mandi. Tak mandi. Ha? Mandi tu tak tukar baju. Tu lagi. Tu lagi bawa baju. Mandi dan tukar baju itu lebih baik. Ayat. Tiba malu sebab ni. Ya. Okeylah. Masuklah. Panas ni kat luar. Panas ni. Nak tunjuk sejuk macam mana? Hari-hari sama. Tunjuklah sama tu. Kenapa Malaysia memang samalah. Dia ikut follow. Dia follow sama. Bukan Malaysia Khatulistiwa, tapi maksudnya dia follow apa sama punya sambutan ni. 1 Jun sampai 31 Ogos sama London. Betul sama London. Tak ingat, tak tahu.
Ya, alhamdulillah sampai. Nanti awak belanja mami tu eh. Awak nak apa? Awak nak yang barang orange apa dah? Ya, ada kereta kat lorong eh. Ha, mana? Ha. Mami nak tengok kereta ni. Mami suka tengok kereta. Khadijah suka kereta apa? Khadijah, you select the car is like your shirt. Macam kereta tu disama dengan baju Khadijah. Tu Khadijah pergi test drive. No. Ya, boleh lah. Ada gelap orang suruh test drive. Test duduk sayang. Test duduk. Test duduk. Ha? Okay. Kalau kita test drive kereta tu, kanak-kanak belum boleh. Yang itu, kita test drive ini. Ini boleh kanak-kanak? Satu? Nak satu? Dia gelap. Okay. Oh, dah bocor rahsia nak beli warna oranye tu apa? Bocor dah rahsia? Dah bocor rahsia ke? Eh, kita tak bocorkan rahsia kita. Oh, dia boleh demand eh dia? Sebab dia menang, so dia boleh demand eh? Is it how it works? I tak pernah main challenge ni. Bila mak-mak join challenge, mak-mak akan main bertanya. Minta maaf ya. Boleh je. So you hold. Tak. Hold for me. Transition tak jadi lagi. Berapa kali? 3 kali. Okay. Alio, tu brand apa? Cantiknya kereta tu. Tengok dia. Dia selawat sambil dekat tengah-tengah mall. Wah, cantiknya kereta ni. Boleh, berani mami. Eh, jom lah. Okay, I do. Betul? Betul lah. Saya sahup macam beran awak. Awak ambil full body? Off lah ni. Ambil full body. Bye-bye. So, sekarang kita ready. Ready kan anak kita ni? Mana barang cok? Warna anak area oranye? Mula. Oh, dalam ni? Alright. Sebab awak menang, awak pilih. Sebab you menang, you pilih. Dah. Mana orang yang menang tu? Yeah, we are gonna end this. Hijau ting. Hijau ting. Orange thing lah. You hijau, go. Hijau. Kedai warna dia hijau. Oh, tapi barang yang kita nak ni warna dia? Orange. Oh, warna dia orange. Okay. Oh, dia dah ready dengan barang warna orange dia. Is it orange? Oh, is it orange? Tengok dulu, is it yellow or orange? Warna ni orange kan, Kak? Dia perisa orange tak? Perisa orange, okay. Perisa orange pun jadilah. Oh, nak apa? So kita limit dengan 5 barang kan? Okay, tak apalah. Baru satu kot. Just take one. Okay, kita ada challenge nak cari barang-barang oren. Happy tak Khadijah tu? Happy. Okay, bayar Khadijah. Korek my card. Tadi dia juga. Baik. No, drama. Baik. Okay. Mana nak bayar? Kenapa? Pakai card. Choose by mana-mana je. Mana je? Ya kan, macam tak biasa. Memang tak biasa. Mami. Oh, sian. No. It's empty card. Lagi? Mami nak apa? Dia buat empty card. Mami ni. Buat apa bawa dia kalau empty? Mana dah tahu dia nak bagi sedekah? Aku ada juga. Dia ada account bank. Pandai dia pilih card bank yang mana. Dapat notification terus. Dia kena potong RM3. Sebaik RM3. Semua barang berharga RM3 lah kita beli. Below 3. Tu dia kalau dapat mak-mak macam swan-swan, dia akan berkira duit. Budget satu-satu. Sebab akulah breadwinner. Syen tak? Saya dah roti yang menang. Saya roti yang menang kan? Dia makan. Tak tunjuk pun buka. Apalah. Let me see the color first. Rasa orang. Rasa khokhen. Rasa okhen. Sumpah. Baik boleh menapas. Saya cakap lah bismillah. Oh, betul orang. Tengok perangai dia orang. Tengok perangai dia. Di khalayak ramai ni. Jahat. Salatullah. Salamullah. Ma. Alah, jangan lari. Jangan lari. Ma. Okay. Saya berani, ba. Saya berani, ba. Saya kan baru. Oh, terbalik. Oh, dia akan jadi terbalik. Ya? Yang penting dia happy. Dia happy. Dia dapat barang orange dia. So, banyak barang orange kat sini. Ambil percuma tak boleh? Kerusi orange. Kerusi orange. Lagi? Cheapskate sangat nak barang percuma dia. Cheapskate sangat nak barang percuma. Padahal challenge aku yang sambut. Wih, dia makan tengah-tengah jalan tu. Aku nyanyi dia kena pergi lari. Sayang. Sudahlah tu, pergi masuk dalam kedai. Kita ada banyak 4 barang lagi nak cari. Pantai ni berkilat macam kaca. Kaca je kau yang berkilat dalam sana ni. Mami nak beli tu barang tu kat sana. Nanti belanja tau.
Alia, we need a... Tak, Mami dah tahu dah kalau dalam ni Mami nak cari apa? Mami dah sebut macam mana? Mentang-mentang lah dia menang, dia tetapkan nak beli apa. Takkan nak sebanyak-banyaknya barang manis, barang berperisa. Healthy lah, we restrict we restrict only for healthy things only. Kenapa suruh Mami kalah? Baru sekali kalah dah dia sebut-sebut. Tak kembang hidung ni. Latihan memancurkan hidung. Nanti I menang. Merah dah hidung Mami, Mami nangis. Dia kau pegang beg, berat. Okay. Ya, hari ni saya berlenggang-lenggong. So, masuk dalam. Kita pakai dah nak apa? Keropok. Patut kita bagi tukar tajuk challenge ni. Hari bahagiakan dia. Ini oren. Ada siapa nak beli? This orange. Is orange. No. This is orange. Saya nak. Itu kuning lah. Khadijah ada gigit. Tengok gigi pun. Dan juga gigi. Gigit tu sedap ke? Allahu Akbar. Jangan belajar main gigit-gigit pula-pula. Bunyi mengalahkan baby. Kalau baby dah besar bising. Aduh. Gigi. Mami. It's so chewing gum. Aku nak ambil troli, okay? Sayang. Kami tunggu sini. Dah habis. Wah. Sorry, Ella. Mana tahu? Hai. Tak beli kan? Mami tinggalkan kita. Salam saya. Mami. Mami. So kita antara semua kiwi-kiwi yang ada ni, dia ada, we got green kiwi, we got green kiwi, but disebabkan challenge dia adalah orange, you choose the orange kiwi. Itu bukan orange. It's orange. Mami tu kencing lagi. Hasil lama-lama dekat tandas, tak tahu bila dah nak siap. Challenge-nya masuk tandas muka lain, keluar tandas muka lain. Sebab apa dah basah macam ni, kita macam apa hal lah kena basahnya. Sebenarnya turn on protective mode today. Oh my god, what I bring? Two bags. Oh, bergeyo, ingat nak beli banyak-banyak barang eh. Oh, bawa lah dua bag. So, turn on protective mode because kita bawa dia. Bila dia bawa anak kecil, mak-mak jadi macam jangan nak tandas. Boleh lah. Ini bukan tandas yang tertentu, tandas sana tu. So now dia, kita dekat mana? Kita dekat depan ni. Depan ni? Mister. Mister ni? Potato. Mister Potato. So what I'm going to do? Tapi dia ni dari tadi lagi nak minta mainan. Oh, bentar-bentar dah menang. Itu reward main, itu reward menang ke tu? Mana ada? Kat rumah banyak mainan tu apa? Kat kacang. Itu permainan. Oh, bukan mainan. Nak beli barang-barang lain yang color orange kan? Okay, we finish our challenge first. Okay, another 4 things to go. Mami kerja ikut target tau. Target dibuat oleh Kak Wana. Yang menang adalah Khadijah. Dan Khadijah pilih. Khadijah pilih sang. Jom. Mana boleh mainan? Tak boleh mainan. Excluded. We buy yang something-something yang beneficial. Mami kerosakan anu. Raga. Oh, pencil. Kau minat raga. Pencil dekat popular. Boleh je kat sini. Come on. Come on, let's go. Dah ada orange depan. Dah ada orange depan mata. Awak suka betul tak? Betul ke nak pencil ni? Bukan nak pencil yang kotak macam ni. Ni orange juga. Ni orange juga. You like it? Jom. Tengok ni. Kalau dapat green tadi boleh beli ni. Cantik kan? Pink. Tak ada orange. Tiam ke. So, keputusannya Alhamdulillah dia berjaya berjumpa satu barang warna orange. Dan ada orang yang tengah bergembira. Iaitu dia. Double gembira. Mula-mula dia menang. Kedua, dia bagi pilihan barangan. Iaitu ada 5 barang yang dia pilih semuanya. Baru dua. Lagi 3. Mak kena bersabar. Lah. Mak bertabah. Nak makan ke? Okey, boleh. Kita masuk dalam mall sekejap. Apa lagi tu? Apa yang comelnya? Wow, orange. No, please. We are going out. We are going to pay.
Ha, dia nampak pula oren-oren-oren. Tak, kita tak akan menambahkan barang-barang kat rumah kita. So, sekarang kita dah keluar daripada kedai dan hujan. Nampak tak hujan? Nasib baik tadi Mami dah angkat kain sebelum jalan. Kan, Mami? Ha, betul. Tengok. Sekarang Mami... Tengok kat luar hujan. Sekarang Mami nak isi minyak. Isi minyak. Minyak tiba habis. Lepas tu challenge kita beli barang-barang warna oren kan? Yang pertama, kakak dah beli tadi lollipop kan kakak? Manuka honey lollipop warna oren dan perisa oren. Warnanya macam kuning tapi perisanya oren. Lepas tu kedua kita orang beli ni. Dia punya pensel tekan yang warna oren ni. Lepas tu kita orang nak jalan-jalan lagi kan. Tapi tiba-tiba bateri phone ni habis. So sekarang tengah charge. Tunjukkan power bank kita kakak. Tengah charge. Jadi power bank ni sebaik bawa yang 100%. Jadi dia dah turun dah pergi 98. Lepas tu kan Mami. Kita tak cukup bahan ya. Kita baru ada, jumpa? Baru jumpa 4 barang. Satu kurang. Tengok satu. Pertama, dua. Lollipop. Kedua ni. Haa, lollipop. Ketiga apa cuci? Pinggan Umi beli. Umi nak juga. Perisa oren. Boleh rasa. Terpaksa. Tak pernah beli oren sepanjang hayat. Jiran Umi ni. Betul. Tak pernah beli. Umi tak pernah. Lime or lemon. Ada dua je. Kuning atau hijau. Lepas tu yang ni pun dikira orange. Sebab orang memang warna lah. Je orange. Ini adalah spaghetti kan? Because it's not red. Orange. So orange lah. Orange. Spaghetti. And then? Sorry. Okay, lepas tu. Itu saja. Tadi coklat tu. Chocolates. Orange lah tu. Mami, chocolates tu bukan chocolates tu chocolate. Yelah. Bukan. Okay, so Mami nak. Hai, Bang. Tadi masih barang kita lima tak cukup. Empat je. Ya, tak tolong. Tak payah lah. Ini adalah challenge yang fail. Kejap lah. Nanti kita singgah bercari satu lagi. Tak apa, kita pilih. Yang fail. Hai. Patutnya kalau fail semua orang tak senyum. Salah reaction tu. Challenge kita ni fail. Meow. Dan saya punya tak sama warna baju. Lah, tak ada ke? Pakcik, okey, pakcik aku panggil pakcik udah tangguh. Tanya abang tak apa. Sat hang pegang sat. Sat je. Pakcik, assalamualaikum. Boleh tolong isi tak? Mana dia? Bang. Dengar lah. Bang. Tak sedih adik pada aku. Adik, hello. Panggil. Encik. Sekarang masuk Mami dalam ke? Boleh? Ah, dia panggil Mami kakak. Kan betul dia adik? Ya? Ha? Saya pakai kad. Saya nak isi. Saya preset jumlah sekejap. Ya? Awak Mami ni pun. Tapi Umi nak tunjuk untuk apa? Mami panggil adik tu. Tak apa lah Mami tunjuk. Mami turun. Okey lah. Mami bye-bye dulu jom. Jom untuk. Mami cakap je bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Jangan lupa tekan like button. Like. Jangan lupa tekan subscribe. Kakak cakap notification. Notification. Pip-pip. Notification. Ping. Notification. Pip-pip. Itu kan notification. Itulah. Acah-acah. Okey lah. Bye. Bye.